Okey, lihat jalan-jalan yang terhakis. Jalan tepi pantai standard lah. Panjang sana sampai ujung sana kan. Tengok tar, tar dah runtuh. Tar dah runtuh. Ni mana-mana awak boleh lihat kan. Kalau awak datang Terengganu kan, tepi pantai tu. Banyak jalan-jalan kampung lah yang telah runtuh akibat apa ni, hakisan. Ini standard lah.